Sehingga dia sudah kami dah sah dan balai menang loh sesiapa semua sejak hari saya kita ha. Nasi ni akan sah ni kena kan nama yang saya ngapusu balai oh kita bisa kita nasi menang loh sah ni uli oh balai bi mangan hai sakilan sah ni ha. Ni kita bisa lihat semka oh balai bi mangan matas karena menang loh kalau yang dengin dah nak duli ni kita tak kena kepatas si saya kalau sah dan menang loh sah sesiapa kita semua ini saya uli oh. Tapi so itu ni kan dikasau ni kedekan nama si dahulu tu. In biar mata so menaruh dengan tala. Ni kuli so kenudus nama ni seingu. Ita bi lih pita so makan dah bi hangkawas pada uli tu. Kalau hangi pada kasau ni ha. Jika mungkin lima hangkawas ke dan so ni kedekan sesi bus semua nak kuli so Chen Yan ing terkesan ni seing dah. Isu kuli sebalik pekila. Ni anak ukun uli. Ni kena so ukun dah sabu hal ni o. Ita na dakam lahang balay. Yesa, balah masipat hang kawas ita to asido pagkilay sa ni kanduli nao kuli sa tama palak na uli ha. Ni kika gisumuda sa ni uta sing tau kwan kusun. Di huan 35 年后, 我是健康检查。没想到医生通知我说, 这个心血管, 你已经很严重的心血管阻塞, 你必须立刻住院治疗。就是这样，很惊讶。一部分的人是有症状，例如心绞痛不舒服才检查出来。可是偶尔也会看到有些人没有什么症状，一发生就是很厉害的心肌梗塞，特别是糖尿病人，比非糖尿病人机会还更大。你说的莫讲哩个，多一半来不三百或者是四百是什么意思？我哩哈，但可能是不拿了，说是四百什么是讲哩是我哩，我个人哈哩不拿了，等于打了我哩个损，特别么讲哩哈哩，我那打哈哩么是不哦。Tak kau lagi sudah menaruh sahaja ni dengan tanah sesiapa uli itu, kau lihat sahaja kawas nak ingin saya ngah, kita kau lihat pun makan dah kawas kesun. Tanah bina bina yo, dia yang kongsi de, bina bukan sahaja darah tangan bensin, bina yang bina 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 darah tangan bensin, bina Kali waktu hakilan so ni sesiapa sahmu sejak ini saya nguli o kita bisa muka o asal bisa naoh mendingin talak karena uli. Bisa muka kesepuhan ini saya nguli. Kendai pihak kebelahan karena ke kali talak nama ini saya nguli sun ini nasi gahmu ya uli o ni asyik kamu sabsa puha. Mencintai, mimin kalau.